أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah ma'alimna ma, ma yunfa'una wa fa'na bi 'allamtana wa zidna ilma. Rabb yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair amma ba'du. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang masih uh, memberi peluang pada kita untuk sama-sama kita berebut untuk mendapat al khairat kebaikan fastabikul khairat mencari kebaikan adalah satu perkara yang wajib dan berlomba untuk mendapat kebaikan tanda adalah sebagai tanda kita betul-betul yakin bahawa hidup kita adalah untuk akhirat dan kita yakin kepada janji Allah Subhanahu wa taala jadi berlomba untuk mendapat kebaikan itu sebagai bukti keyakinan kita bahawa kita hidup untuk akhirat sebab itu kita tidak melengahkan kita tidak melewat-lewatkan segala kebaikan yang ada di hadapan kita jadi hari ini insyaAllah kita akan dapat kebaikan ataupun al-hikmah daripada ayat-ayat Allah Subhanahu SWT melalui surah Al-Lail hari ini kita sambung tadabur surah Al-Lail ayat yang ke-8 ok sebelum kita sambung ayat ke-8 uh, saya nak sebut sedikit antara pengajaran daripada ayat yang lepas sebagai ulang kaji jadi ayat yang lepas secara umumnya Allah nak bagi tahu uh, Allah bersumpah dengan malam wal laili saja kemudian Allah bersumpah dengan siang wal wan nahari tajalla Kemudian Allah bagi tahu apa yang Allah nak sampaikan iaitu inna sa'yakum lasyatta sesungguhnya usaha kamu ni berbagai-bagai. Pada zahirnya usaha manusia berbagai-bagai, nampaknya macam-macam kerja. Tapi hakikatnya yang Allah nak bagi tahu ialah kerja kamu sekarang sebenarnya dua sahaja. Sebab itu Allah sediakan balasan, tempat balasan hanya dua, bukan tiga, bukan empat satu syurga satu neraka jadi hakikat amalan manusia sebenarnya walaupun nampak syata berbagai-bagai hakikatnya adalah hanya dua usaha hanya dua kerja hanya dua peranan jadi para uh, kerja yang pertama Allah sebut dalam ayat yang lepas fa amman aata wattaqa wasaddaq bil husna fasanuyassiruhu liyusrā Kerja yang pertama ialah kerja memberi. Bukan kerja mencari, mengumpul. Eh? Kerja golongan yang bertakwa, kerja golongan yang berjaya ialah ialah memberi. Kemudian, wattaqa, bertakwa. Kemudian yang ketiga, bil bilhusna. Dia membenarkan apa yang Allah janji dan kita dah huraikan dalam kelas yang lepas Al-Husna Ada pendapat ulama mengatakan dia adalah syurga Ada pendapat mengatakan dia adalah Apa-apa saja janji kebaikan Yang Allah sebut dalam Al-Quran dan juga Yang Nabi sebut dalam hadis-hadis yang sahih Ada juga mengatakan Al-Husna ialah Perkataan yang terbaik iaitu Al-Quran Jadi pendapat itu semuanya betul dan tidak bercanggah antara satu sama lain. Jadi Allah kata wasaddaq husna orang yang membenarkan perkara yang baik orang yang membenarkan janji Allah dan janji Allah yang paling besar ialah syurga orang ini bila dia percaya dia akan bertakwa dia akan mentaati perintah Allah dia akan meninggalkan larangan Allah dan bukti bukti amalannya yang paling baik yang paling menunjukkan dia bertakwa dan dia percaya kepada kepada janji Allah ialah ini bukti yang paling jelas banyak bukti sebab dalam definisi iman yang disebut oleh ulama' ialah ma waqara fi qalbi apa yang tetap dalam hati apa yang diyakini dalam hati wa saddakahu al-amal dan disahkan disahkan, dibenarkan oleh apa? oleh amalan jadi iman benda yang dalaman keyakinan, akidah, pegangan apa bukti yang dalam hati itu benar dan betul buktinya ialah akta salat boleh jadi bukti puasa boleh jadi bukti haji boleh jadi bukti berzikir boleh jadi bukti tapi dalam banyak-banyak bukti keimanan dalam hati yang paling jelas, yang paling tepat, yang paling betul ialah akta, suka memberi dan di sini Allah tak sebut memberi apa, maka Allah nak bagi tahu memberi apa saja, bahkan ulama mengatakan, kita beri makan pada anak, beri makan pada isteri, termasuk dalam akta bahkan ada hadis yang Nabi kata siapa yang memberi makan, siapa yang menjaga anak-anak perempuannya maka anak-anak perempuannya itu akan menjadi hijab kepada ibu kepada ibu bapa daripada api neraka. Sebab apa? Sebab dia memberi, memberi apa? masa, tenaga, wang ringgit untuk membesarkan anak perempuan. Kenapa anak perempuan? Sebab anak perempuan ni adalah wanita. Bila wanita dia lemah, dia lebih memerlukan perlindungan daripada anak lelaki. Biasa makhluk bila lemah, dia selalu dizalimi di disakiti dan dia tak boleh pertahankan diri. Maka kalau mak bapak bagi masa lebih, bagi ilmu, bagi duit sedekah untuk anak-anak perempuan makan, maka kelebihannya lebih besar dibanding dengan memberi infak kepada anak lelaki. Nabi kata, apa yang mereka lakukan kepada anak perempuan akan menjadi hijab pelindung, penghalang daripada api neraka kepada ibu bapa. Okey, kemudian Allah beritahu uh, apa hasil hasil orang yang bertakwa, orang yang memberi di akhirat kita dah faham. Tapi hasil yang segera apa dia? Kalau dia suka memberi, suka bersedekah, suka buat, buat baik pada orang dan dia juga bertakwa, apa hasil segera di dunia? Ha, jawapannya ialah ayat yang ketujuh. فَسَنُوا يَسْتِدُهُ لِلْيُسْرَى Allah kata, kami akan permudahkannya, kami akan permudahkannya lil'yusra. Yusra ialah amal yang baik. Jadi kalau kita faham lah, kalau kita faham bahasa, bila Allah kata kami permudahkan, makna benda tu asalnya susah ke senang? Bila Allah kata kami permudahkan. Jadi asal perkara itu senang ke susah? Ah ha, logiknya benda tu susahlah. Sebab tu Allah permudahkan. Kalau benda tu dah mudah, Allah tak perlu permudahkan sebab benda dah mudah. Okey, apa yang benda yang susah ni sehingga perlu Allah permudahkan? Yaitu amal soleh. Apa dia amal soleh? Sebenarnya amal soleh pada zahirnya nampak mudah. Solat lima waktu, berzikir, baca Quran, bersedekah. Pada zahirnya mudah. Tapi hakikatnya sangat sukar. Sebagaimana Nabi sebut dalam satu hadis, Hufati al-jannatu bisyahwat. Amalan yang membawa manusia ke syurga dipenuhi dengan nafsu syahwat. Hufati al-jannatu bil makarih. Amalan yang membawa seseorang ke syurga dipenuhi dengan perkara yang tak disukai, makarih, jamak kepada makruh. Jadi amalan nampak mudah tapi nafsu tak suka. Nak solat tak suka, nak solat awal waktu tak suka, nak pergi masjid tak suka, nak baca Quran lama tak suka, nak perhati maksud-maksud ayat-ayat Quran lagi tak suka, ha. Nak apa lagi nak zikir tak suka Nak bagi sedekah nak bagi duit lagi tak suka Tapi sebab dia bertakwa pada Allah Sebab dia percaya pada janji Allah Maka Allah janji Fasanu yasiruhu lil yusra Kami akan permudahkan yang susah tu Sebab tu kita tengok ada orang Ada orang masalah banyak Tapi dia mudah nak buat baik Kadang-kadang duit sikit pun dia bagi nak pergi masjid pun mudah walaupun dia miskin walaupun rumahnya jauh daripada masjid kadang-kadang dia nak bangun malam mudah aja. walaupun rumah dia tak besar sangat rumah dia elektrik pun tak ada tapi dia mudah bangun malam kenapa sebab Allah permudahkan ada orang pula masjid tepi rumah duit pun banyak tapi masjid tak pergi sedekah pun susah bangun malam pun susah sebab apa Allah tak permudahkan kenapa ha, sebab tidak ada tiga perkara tu dia tidak suka memberi Dia tidak bertakwa Dan dia tidak sedekah bil husna Jadi kita harap Semoga kita termasuk dalam golongan yang pertama Yang suka memberi Memberi apa saja Masa, tenaga, wang ringgit Tapi beri itu ialah kerana Allah bilillah, Bukan kerana nak keseronokan, nak maslahat duniawi dia memberi itu betul-betul fi sabilillah kerana Allah dan untuk agama Allah. Okey, jadi kita masuk ayat yang seterusnya. Auzubillahi minasyaitanirrajim. ini golongan yang kedua. Kalau golongan pertama, usaha yang pertama suka memberi, maka golongan kedua berlawanan. Wa amma bakhil. Dan Adapun man orang yang bakhil. Bakhil lah. Ha? Jadi Al-Quran ni dia senang nak faham. Antara sebabnya dia bagi perkataan yang berlawanan. Kalau sebelum tu akta. Kalau golongan yang yang berjaya suka memberi Maka lawan dia golongan yang gagal Golongan yang tidak berjaya Lawan memberi apa dia? Bakhil Bakhil ialah menahan Menahan untuk membuat kebaikan kepada orang Menahan untuk memberi apa-apa yang baik Yang berfaedah kepada orang Jadi Allah kata ada pun orang yang bakhil Yang kedekut Dan bila kedekut Ada satu lagi sifat Kedekut dia mesti seiring Kalau akta seiring dengan Ittaqah Kalau dia memberi, bukan semua orang memberi diterima, tapi memberi dan dia juga bertakwa. Maka kalau bakhil, lawan dia apa dia? Regu dia apa dia? Regu dia apa dia? Wastagna dan kufur. Istagna ni sebenar, dia rasa dia cukup. Cukup daripada apa? Daripada Allah. Ha, dia tak perlukan pahala ke ganjaran berganda-ganda dia tak perlu. Kenapa? Istaghna, dia rasa dirinya cukup. Bila dia rasa dia cukup, dia tak perlukan Allah, sebenarnya itulah kufur. Itulah kufur, mengingkari. Mengingkari kebaikan Allah. Mengingkari Allah itu sebagai pencipta dan sebagai pemberi rezeki. Jadi makna harfiah, istaghna rasa cukup dan tak perlu pada Allah. Tak perlu pada reda Allah tapi maksud yang lebih tepat maksudnya ialah kufur kepada Allah. Baru sesuai kan kalau memberi lawan dia bakhil, kalau bertakwa lawan dia kufur. Kemudian Allah beritahu apa punca apa punca dia kedekut? Apa punca dia rasa cukup tak perlu pada Tuhan, tak perlu pada ganjaran pahala dan akhirat. Ha, puncanya ialah waqad zaba bil husna dan dia mendustakan bil husna dengan dengan janji janji yang baik Jadi yang kalau golongan pertama sedekah kan lawan dia sedekah sedekah bil husna. Jadi dua golongan ne? golongan pertama A'ta ta ittaqah sedekah. Maka lawan dia ialah bakhila istighna kazaba. Apa kaitan bakhil dengan kufur? Bila dia bila dia bakhil Ha? bila dia bakhil membawa kepada kufur iaitu kufur nikmat ha? dia tak rasa yang dia dapat harta banyak tu daripada Allah sebagaimana Qarun Qarun bila di, ditegur oleh kaum dia jangan la tafrah jangan sembung dengan harta kamu maka dia jawab apa apa Qarun jawab innama utituhu Ala على... Boleh buka surah al-Qasas Surah al-Qasas saya ayat 78 ayat 78 ah ha? ini nak bagi apa punca manusia kedekut ah ha? apa punca manusia kedekut apa punca manusia sombong maka Allah sebut kisah Qarun Dari uh, daripada ayat tujuh, hujung ayat 77 ah ha? apa kata kaum Qarun kepada Qarun yang berbangga dengan harta wala tab inna Allah la yuhibbul mufsidin sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang melakukan kerusakan maka apa jawab Qarun dia jawab aku bukan melakukan kerusakan aku tak sombong kenapa qala inna ma utitu ala ilmin indi ani punca sombong dia kata sesungguhnya uti tu aku diberi harta yang banyak ni ala ilmin berdasarkan ataupun berpunca daripada ilmu yang aku ada. Makna apa tu? Dia tak rasa nikmat yang dia ada tu adalah punca daripada Allah, tapi kelebihan daripada dirinya sendiri. Tanyalah orang yang kedekut, ah, kenapa kamu kedekut? Jawapannya mesti sama, iaitu ini usaha aku. Dia tak akan rasa usaha daripada Allah, nikmat daripada Allah. Allah yang bagi. Kalau dia rasa nikmat tu daripada Allah, dia akan mudah memberi. Sebab bukan hak dia. Jadi ini ayat Qarun. Ha? Ayat Qarun ni biasanya berlaku dalam masyarakat kita. Cuma ayatnya dalam bentuk lain. Dia tak kata ilmu saya. Mungkin dia kata ini sebab kepandaian saya. Ini sebab kecerdikan saya, saya boleh kaya macam ni. Ini sebab usaha gigih saya. Ha, sebab tu adalah ayat-ayat korun. -ayat ah, ha, ayat-ayat korun yang menunjukkan orang tu adalah kufur kepada Allah Subhanahu Wataala. Jadi bila bakhil membawa kepada kufur nikmat dan puncanya apa? Wa zababil husna. Boleh jadi kazababil husna punca sebab dia tak percaya pada hari akhirat, dia tak percaya pada janji Allah. Ataupun kita boleh ikut turutan dia kedekut membawa kepada kufur kufur kepada Allah dan bila dia kufur dia akan mendustakan hari akhirat kita nak ikut turutan pun boleh nak terbalik pun boleh kalau terbalik macam ni dia tidak percaya pada hari akhirat membawa kepada dia kufur kepada Allah istighna dia tak berhajat kepada Allah bila tak berhajat kepada Allah dia akan jadi orang yang bakhil harta banyak mana pun dia takkan bagi kepada orang. Itu kalau diterbalikkan. Kalau ikut turut tatu, betul. Dia kedekut membawa kepada kufur dan membawa kepada dia mengingkari hari akhirat. Okey? Sebenarnya ada satu ayat yang Allah merawat penyakit. Allah merawat penyakit uh, bakhil ha? Macam mana nak rawat penyakit bakhil ni? Ha salah satunya Salah satunya ayat surah Muhammad ayat 37. Surah Muhammad ayat 37. Cuba buka. Surah 38 ah. Eh? Ha? Ayat last sekali uh, Ayat ni panjang Tapi saya nak ambil Sebahagian Wa man yabakhal Faminhum man yabakhal Oh, Pak Wallahu Al-Ghaniju hmm? Fa'inna mara Wallahu Al-Ghaniju Wa'antumul Ok Cuba tengok ah eh, apa yang Allah nak bagi tahu tentang orang bakhil. Dan Allah nak rawat penyakit orang bakhil ah. Eh. Sebelum ayat ni, ayat 38 surah Muhammad, sebelum ayat yang saya tulis, Allah kata apa? Inilah ha antum, inilah orang yang tud'auna bila dia ajak untuk berinfak fi sabilillah, bila dia ajak untuk berinfak fi sabilillah, maka Allah kata apa? Faminkum Sebahagian daripada kamu ni Man Orang yang Bakhil Kalau bakhila, lah Fa'al madi Kalau yabkhal, Fa'al mudarat Bila dia ajak untuk berinfak Fisa bilillah Ada sebahagian kamu Orang yang bakhil Kemudian Allah beritahu Wa man yabakhal Siapa yang bakhil Siapa yang bakhil Fa'innama Maka sesungguhnya Hanyalah ha? Tengok bahasa Al-Quran fainna ma sesungguhnya hanyalah yabkhal dia bakhil an nafsihi dia bakhil kepada dirinya sendiri tengok bahasa Al-Quran. saya bila baca ataupun dengar yang ni rasa ya allah bodohnya orang bakhil bodohnya orang yang kedekut kenapa sebab allah kata siapa yang kedekut sebenarnya dia kedekut untuk memberi kepada dirinya sendiri Tengok bahasa al-Quran. Tanyalah orang yang kedekut, sebab apa kedekut? Sebab dia kata saya kedekut tak nak bagi pada orang tu. Ha, itu cara dia berfikirlah. Bila tak nak bagi pada orang sebab dia rasa orang tu tak patut dapat. Tapi Allah nak betulkan cara berfikir orang yang kedekut. Sebenarnya bila kamu kedekut nak bagi pada orang, sebenarnya kamu kedekut nak bagi pada diri kamu sendiri. Sebab yang bagi... Yang kamu bagi pada orang tu sebenarnya... Itulah hak kamu. Itulah harta kamu. Bila kamu tak nak bagi pada orang... Sebenarnya kamu bukan kedekut pada orang. Tapi kamu kedekut pada... Diri sendiri. Boleh kan? Ha ni... Ni... Ayat ni boleh merawat penyakit orang kedekut. Bila dia dengar ayat ni... Ya Allah bodohnya aku. Rupa-rupa aku tak nak bagi pada orang. Sebenarnya aku tak nak bagi kepada aku sendiri. Kalau aku cerdik aku akan bagi. Sebab bagi pada orang tu bermakna bagi pada diri sendiri. Ada satu kisah yang mungkin kita biasa dengar kan. Satu hari sahabat sembelih kambing kemudian bagi pada Rasulullah dan Rasulullah bagi tahu pada Aisyah bagi kambing tu kepada orang. Infakkan, sedekahkan. Aisyah pun bagi Kemudian setelah Aisyah bagi kepada orang, maka Nabi pun bertanya pada Aisyah, "Ya Aisyah, kamu dah bagi semua lagi? Kamu dah bagi semua tak kambing tu?" Maka kata Aisyah, "Aku dah bagi semua kecuali ada bahu. Bahu katif. Yang ada satu bahu lagi daripada kambing tu. Yang tinggal satu bahu je. Yang lain semua aku dah bagi." Maka apa jawapan Rasulullah? Rasulullah kata sebenarnya sebenarnya yang yang kamu bagi tu yang kamu bagi satu peha, yang kamu simpan semua maksudnya kamu belum kamu belum uh, Aisyah kata saya dah bagi semua yang tinggal satu bahu Nabi terbalikkan ayat Nabi kata sebenarnya yang kamu simpan semua kecuali satu bau lagi yang kamu belum simpan maksudnya yang kamu bagi tu sebenar itu hak kita yang kamu belum bagi tu belum menjadi hak kita pada zahirnya yang tak bagi jadi hak kita tak Nabi kata selagi kamu tak bagi pada orang dia belum menjadi hak kita jadi Nabi nak didik Aisyah dan kita semua bahawa harta yang kita punya ialah yang kita bagi. Jadi Aisyah kata tinggal satu paha. Tak. Nabi kata tinggal satu ekor. Tinggal satu ekor untuk kita. Kecuali satu paha lagi yang belum jadi hak kita. Yang mana? Yang kamu belum bagi pada orang. Ah, ha, selari dengan ayat ni lah. Jadi Allah kata siapa yang kedekut sebenarnya dia kedekut untuk dirinya sendiri. Siapa tak nak bagi pada orang sebenarnya dia tak nak bagi pada diri sendiri kemudian Allah kata apa wallahul ghani sebenarnya kamu kedekutkan kamu rasa kamu kaya bukan Allah kata wallahul ghani Allah yang kaya wa antumul fuqara kamu yang sebenarnya fakir kamu sangat-sangat memerlukan Allah kamu sangat-sangat memerlukan pahala bila di akhirat besok jadi siapa yang rasa dia kaya baca ayat ni dan hafal lah ha? kamu sebenar al-fuqara. Kaya macam mana kamu tetap berhajat pada Allah, tetap berhajat kepada ganjaran pahala. Dan caranya ialah dengan kamu memberi bukan kedekut. Okey. Kemudian Allah kata apa? Apa hasil? Kesan secara langsung. Kalau dia memberi, dia bertakwa, dia membenarkan janji, janji Allah dan Rasul, hasilnya apa? Hasilnya ialah hasanuyas lil usra orang yang suka memberi bertakwa dan membenarkan janji Allah hasil segera amalan salehnya menjadi mudah lagi dia memberi lagi dia mudah untuk memberi lagi banyak macam Aisyah bila orang uh, diberi harta Uh, macam uh, bonus ke ataupun sagu hati kepada Aisyah dia bagi semua sekali sehingga pembantu dia bertanya ya Aisyah kenapa ke kamu bagi semua kita berpuasa kita nak berbuka pun tak ada makanan kenapa bagi semua tinggallah sedikit Aisyah jawab kenapa kamu tak ingatkan aku daripada awal aku terlupa sebab apa sebab dalam kepala Aisyah dia nakkan semua harta dia jadi hak dia maka dia tak fikir dia ada nak makan apa maka dia pun bagi semua sekali supaya semua harta yang dia ada menjadi hak dia di akhirat besok caranya memberi semua jadi bila orang suka memberi bertakwa hasil segera amalan solatnya semakin menjadi mudah Okey sebaliknya orang yang kedekut rasa diri dia cukup dia kufur kepada Allah dia mendustakan janji-janji Allah Hasil segera apa dia? Wasanu yassiruhu Lalu Kami permudahkan Lil usra untuk Kalau Sini usra sorry ya Yusra Kalau yusra amal baik Kalau usra amal yang tidak baik Untuk Kejahatan Jadi Allah sifatkan kejahatan ataupun maksiat ni satu benda yang usra, satu benda yang susah. Memang sebenarnya nak buat jahat ni lebih susah daripada nak buat kebaikan. Walaupun kejahatan nafsu suka, kejahatan nafsu suka tapi nak buat jahat susah. saya bagi contoh kan. Kalau kita nak mengompat, bukan senang. Kena cari modal, ha nak cakap pasal apa kena cari kawan, kena cari member. Kalau member tak ada kena call. Jadi susah. Tapi nak buat kebaikan, seorang-seorang boleh. Subhanallah. Ah. Ha? Subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, boleh. Kita nak sedekah transfer je, boleh seorang-seorang. Tapi akhirnya jadi terbalik. Orang yang nak buat jahat yang asalnya kejahatan tu susah, akhirnya jadi mudah. Kenapa? Allah permudahkan untuk dia buat benda yang jahat Kenapa Allah permudahkan? Sebab puncanya daripada dirinya sendiri Bila dia kedekut Dia rasa dia cukup Dia tak mengengkari Dia mengengkari janji-janji Allah Maka Allah jadikan dia mudah nak buat maksiat Nak tinggal solat jadi mudah je Bila tinggal pun tak rasa apa-apa Nak apa lagi Nak mengumpat Nak rasuah Nak bercakap bohong mudah je Setiap hari dia bercakap bohong Orang lain nak cakap bohong ni fikir 20 kali. Dia spontan dia cakap bohong. Orang lain nak mengumpat fikir 10 kali. Dia nak mengumpat ni senang-senang je. Jumpa orang je mengumpat. Jumpa orang je mengumpat. Sebab apa? Allah permudahkan. Bukan Allah zalim pada dia tak. Punca Allah permudahkan bermula daripada sini. Kedekut. Kemudian kufur. Kemudian kazabah. Okey? Jadi sifir dia macam ni. Dua golongan, dua golongan. Satu memberi, kemudian bertakwa, kemudian membenarkan. Uh, janji Allah maka hasilnya apa dia? hasilnya ialah amal soleh jadi mudah golongan kedua kedekut campur istagna kufur Campur, mendustakan janji Allah. Hasilnya amal kejahatan jadi mudah. Ah ha, kita cek tengok ya. Ha. Cek tengok kita ke anak kita ke kawan kita ke susah liat nak solat kan liat nak baca Quran ha prosesnya mesti bermula daripada sini anak kita kedekut kedekut apa kedekut nak buat baik kedekut nak bersedekah kedekut nak bantu mak bapak maka semua masalahnya menjadi sukar ini adalah kaedah uh, kaedah secara umum bila tengok mudah nak buat kebaikan, ha tengok mesti orang tu suka memberi, bertakwa dan yakin pada janji Allah. Maka semua amal solehnya menjadi mudah. Okey, kemudian Allah beritahu wama yugni Dan wama yugni tidak tidak cukup. Yogini ni tidak cukup ataupun tidak mengkayakan padanya maluhu hartanya iza taradda apabila dia taradda ni mana mati taradda maknanya dia mati dalam bahasa Arab taradda min jabal mana dia terjatuh daripada gunung, puncak gunung jatuh ke bawah. Itu dia panggil tarada, jatuh dan membawa kepada kematian. Jadi ayat yang ke ni Allah nak tempelak orang yang kedekut ni. Kamu kedekut dengan harta. Kamu kedekut dengan kemewahan kamu sampai kamu tak bantu orang, tak tolong orang pun. Sebab apa? Kamu rasa kamu cukup. Serba cukup. Maka Allah tempelak. Sebenarnya harta yang kamu kedekut, yang kamu sayang tu, yang kamu tak nak bagi pada orang, sedikit pun tak boleh bantu kamu bila bila kamu mati. Start je kamu mati, di di mandi di kafan sampai masuk kubur, kemudian di padang mahsyar sampai di akhirat, satu sen pun harta kamu tak boleh bantu kamu. Maksudnya apa ni? Ha, bodoh Allah nak begitu, bodohnya orang yang kedekut, simpan benda yang tak boleh selamatkan dia walaupun satu satu saat daripada neraka bahkan dalam Quran Allah sebut kalau orang kafir ni ada mas seluas bumi ni seluas langit dan bumi mas dan dia nak gunakan mas dan uh, mas yang seluas langit dan bumi dia guna untuk apa untuk menebuskan dirinya daripada neraka Allah tak akan terima Allah tak akan terima Walaupun emas tu seluas langit dan bumi Itu kalau seluas langit dan bumi Tapi siapa yang ada emas seluas langit dan bumi Seluas rumah pun tak ada emasnya Maka lagilah tak boleh Ma yurni an humaluhu iza tarada Jadi kerja bodoh Simpan benda yang tak boleh selamatkan kita Kerja sia-sia Simpan benda, sayang benda Yang tak boleh membantu kita bila kita susah Kalau nak simpan benda Biarlah benda yang boleh membantu kita bila kita susah. Apa dia? Iman, takwa dan infak. Itu boleh membantu kita. Sebab tu dah ada satu hadis Nabi kata, siapa yang membunuh diri ya, siapa yang mencampakkan tarada, campakkan dirinya daripada puncak gunung, dia bunuh diri. Maka dalam hadis tu Nabi kata dia kekal dalam neraka. Nabi guna perkataan tarada juga ah. Ada persamaan eh? Yang ni Allah kata apa? Siapa yang kedekut Siapa yang kedekut Dia masuk neraka dan Hartanya tak boleh bantu dia Yang dalam hadis Nabi kata Siapa yang bunuh diri Maka dia akan masuk neraka Ada persamaan Apa persamaannya? Orang yang kedekut ni Dia akan masuk neraka dan Harta tak boleh bantunya Seolah Seolah Dengan kedekut dia tu Sebenarnya dia telah membunuh dirinya yang hasilnya dah akan masuk dan kekal dalam neraka. Jadi kalau kawan tu bunuh diri masuk neraka, kamu pun bunuh diri juga tapi dalam bentuk yang lain. Apa dia? Bukan terjun daripada gunung tapi tidak membantu orang. Kamu kedekut dan sayang pada harta. Itu adalah proses membunuh diri yang akhirnya kamu akan masuk neraka. Kemudian Allah kata apa? Inna alaina sesungguhnya alaina ke atas kami pasti al-hidayah petunjuk Apa maksud? Sesungguhnya ke atas kami pasti hidayah. Setelah Allah sebut dua golongan ni satu yang bertakwa yang suka memberi satu lagi yang kedekut yang kufur kepada Allah maka Allah berkata apa punca orang tu menjadi orang yang berjaya suka memberi bertakwa dan apa punca pula yang kedekut dan kufur kepada Allah puncanya ialah hidayat ah ha? jadi siapa yang cari hidayat dia akan jadi orang yang suka memberi orang yang bertakwa dan orang yang dipermudahkan amalannya di dunia dan akan masuk syurga dengan mudah bila tu bila dia ada hidayah sebaliknya orang yang tak dapat hidayah yang tak nak hidayah yang tak cari hidayah maka dia akan jadi orang yang terikut orang yang sombong orang yang kufur dan akhirnya dia akan masuk neraka jadi Allah kata kalau kamu nak jadi orang yang berjaya yang suka memberi carilah hidayah dan Allah begitu alaina alaina tu dalam bahasa Arab maksudnya ialah wajib ke atas kami memberi hidayat ha, kena faham kadang-kadang ha? dalam huruf bahasa Arab pun memberi maksud yang tersirat bukan makna bagi kami kalau bagi kami macam ni inna lana al huda lal huda anilla menunjukkan milik kami Sesungguhnya milik kami petunjuk. Allah tak guna lam. Tapi Allah guna inna alaina. Apa makna alaina? Sesungguhnya wajib ke atas kami. Siapa yang siapa yang wajibkan Allah? Allah sendiri mewajibkan dirinya. Manusia tak boleh mewajibkan ke atas Allah. Allah boleh wajibkan ke atas kita. Tapi kita tak boleh mewajibkan sesuatu kepada Allah. Maha suci Allah. Tapi Allah nak bagi tu benda tu mesti seolah Allah kata untuk memberi hidayah tu adalah satu perkara yang wajib bagi aku. Maksudnya apa? Kalau kamu minta hidayah je wajib aku bagi. Kalau aku tak bagi aku bukan Tuhan. Aku mungkin janji. Jadi oleh itu kita minta tak setiap hari hidayah. Kita minta apa? Ihdina siratal mustaqim. Tengok ah. Allah yang suruh kita minta hidayat. Dan Allah juga wajib wajibkan kita supaya minta hidayat berapa kali sehari? 17 kali sehari. Sekiranya kita solat fardu sahaja. Jadi kalau Allah wajibkan kita supaya minta hidayat padanya, kemudian yang kedua pula, ah yang kedua pula, Allah pula mewajibkan hidayat ke atasnya. Wajib aku bagi hidayah kepada siapa? Orang yang meminta. Maka siapa yang tak dapat hidayah tu bukan salah Allah. Bukan salah Tuhan. Sebab Allah dah beritahu minta. Yang kedua, bila minta aku wajib bagi. Makna kalau kamu tak dapat, kamu tak minta. Atau pun kamu hanya minta secara lisan saja, kamu tak usah mencarinya. Berapa ramai yang baca idinah suratul mustaqim tapi lepas tu dia tak cari hidayah. Hidayah adalah dalam Al-Quran. Zalikal kitabu hudan linnas. Jadi kalau nak cari hidayah, Al-Quran. Ada dalam Al-Quran. Hudan linnas. Berapa ramai yang minta hidayah setiap hari? 17 kali sehari. Salat sunat lagi. Kadang-kadang sampai berpuluh kali setiap hari. Ya Allah bagilah hidayah. Tapi dia tak cari pun Al-Quran. Dia tak tadabur pun Al-Quran. Sebab itulah berapa ramai yang solat 20 tahun masih buka aurat. Sebab dia minta tapi tak cari. Berapa ramai yang minta hidayat dalam solat tapi masih bercakap bohong. Masih rasuah, masih panas barang, masih susah nak maafkan orang. Kenapa? Dia minta tapi tak cari. Berbeza dengan ramai yang minta rezeki tak sampai 17 kali sehari. Kadang-kadang tiga -kadang kali sehari. Tapi dia dapat rezeki. Kenapa? Dia minta rezeki, dia cari. Dia minta rezeki, dia cari. Tapi hidayah ni berpuluh kali minta, berpuluh tahun tapi tak cari. Sampai ke mati dia minta hidayah, dia solat tapi Allah tak bagi hidayah. Ha? Kalau dia minta dan dia cari, wajib Allah bagi. Inna alaina lal huda. Kemudian Allah kata wa inna lana. Wa inna dan sesungguhnya lana. Milik kami Tengok bahasa Al-Quran ha? Yang ni Alayna Yang ni Lana Subhanallah ha? Kalau orang yang faham bahasa Orang yang terdebur Dia rasa ya Allah hebatnya bahasa Al-Quran Dan lagi hebat ialah Allah yang menurunkan Al-Quran Walaupun ayat tu pendek Tapi maksudnya cukup Cukup mendalam dan cukup memberi kesan dalam kehidupan kita. Ayat tu pendek je tapi kalau kita faham dia boleh mengubah kehidupan kita. Okey, kenapa Allah guna lana? Bila hidayah Allah guna alaina tapi bila bila dunia dan akhirat Allah guna lana. Wal, wa inna lana lal akhirah wal ula ha? Perasan tak? Sesungguhnya milik kami Lal akhirah bagi Akhirat Wal ula dan dunia Ula ni ialah yang awal Akhirat ialah yang akhir Jadi kalau makna yang awal ialah dunia lah Sebab dunia awal Kita jumpa dunia dulu Dan ada pun akhirat Kita jumpa akhir nanti Setelah kita mati barulah kita jumpa akhirat ha? jadi kenapa apa rahsia apa hikmah apa hikmah bila hidayah Allah guna alaina bila dunia dan akhirat Allah guna lana subhanallah saya nak tanya mana lebih penting hidayah ataupun dunia dan akhirat mana lebih penting hidayah ataupun dunia dan akhirat? Ha, jawapannya ialah hidayat. Sebab hidayat tu penting sehingga Allah kata wajib ke atas aku memberi hidayat. Kalau kamu minta. Kenapa aku wajibkan hidayat ke atas aku? Kenapa aku wajibkan untuk memberi hidayat pada kamu? Sebab hidayat adalah asas kepada kejayaan manusia. Kalau kamu nak berjaya kat dunia, dapat hidayat. Nak berjaya di akhirat, lagi perlukan hidayat. Maka sebab itulah aku mewajibkan untuk memberi hidayat pada kamu. Adapun dunia dan akhirat tak sepenting hidayat. Maka Allah tak wajibkan untuk memberi dunia dan akhirat pada manusia. Allah kata milik kami. Lana makna milik kami. Kalau Allah bagi tahu dunia milik Allah, akhirat milik Allah, maksud tersiratnya apa? Apa yang tersirat? cuba jawab. Kenapa? Apa maksud yang tersirat? Allah mengatakan dunia dan akhirat milik kami. Bukan wajib kami bagi. Ha? Tapi milik kami. Ha, maksudnya, Tak ada jawapan ke? Ini pelajar ramai ni, 300 lebih. Sama ada lambat sampai ataupun tak ada jawapan. Allah yang berhak. Kita dapat kita pinjam saka kepada kerja manusia. Adalah. Mana mana jawapannya? Okey, tak ada jawapan ah. Ha? Jadi bila Allah guna lana milik kami dunia akhirat. Sebenarnya Allah nak bagi tahu yang kamu duk kerja dunia, ha? Tapi kamu tak cari aku, kamu tak akan dapatlah dunia sebab dunia milik aku. Kita kalau nak barang orang, cari cari barang ke cari orang dia? Cari pemilik dia. Kita nak pinjam kereta orang, jangan ambil kereta, cari tuan dia. Barulah dapat kereta. Tapi kalau nak kereta orang, cari kereta orang, tak dapat. Kalau dapat pun, mungkin kita curi. Dan kita pun tak akan tenang. Jadi Allah nak begitu. Bila dunia dan akhirat milik aku, carilah aku. Jadi siapa nak dunia cari aku dan siapa nak akhirat lagi kena cari aku. Sebab apa? Sebab akhirat lebih penting daripada dunia. Buktinya apa? Allah sebut apa ni? Akhirat dulu ke Allah sebut dunia dahulu. Kalau ikut tertib dunia dulu, ula bagulah wal akhirah. Tapi dalam ayat ni, kenapa Allah sebut akhirat dulu? Itu tadabbur. Tadabbur. Tadabburnya apa? Bila Allah sebut tak ikut tertib mana Allah nak bagi tahu yang akhir tu lagi penting daripada yang awal akhirat lebih penting daripada awal tapi dua-dua tu adalah aku pemiliknya jadi bodohlah kamu cari dunia tapi cari daripada orang orang tu adalah bukan pemilik dunia carilah aku sebab aku pemilik dunia kamu nak cari akhirat pun cari aku ada yang nak cari akhirat tapi ikut cara sendiri. Ikut guru dia, ikut tarikat dia, ikut mimpi dia pun tak akan dapat akhirat. Jadi apa saja nak dunia cari aku, nak akhirat cari aku, mesti dapat. Dan, dan asasnya ialah huda petunjuk. Bila siapa dapat hidayah, dua-dua dia akan dapat akhirat dan ulah. Buktinya Nabi kita SAW, bila Nabi cari petunjuk Allah, Allah bagi akhirat, Nabi adalah tempat yang paling tinggi, tempat yang uh, apa ni? Maqam Mahmudah. Bila Nabi cari hidayah akhirat, Allah bagi pada Nabi tempat yang tertinggi dan kat dunia pun Allah bagi kedudukan Nabi paling tinggi. Nabi yang terakhir, penutup kepada segala para nabi, Nabi yang paling ramai umat, Nabi yang disayangi oleh semua umatnya dan Nabi juga disegani oleh musuh mana nabi juga menjadi ketua kepada negara di tanah Arab. Jadi bila dapat hidayah dapat kedua-dua sekali, akhirat dan dunia. Jadi berapa ramai yang bodoh cari akhirat tapi ikut cara sendiri, cari dunia tapi melalui manusia. Akhirnya dia tak pernah puas, jiwanya tak akan tenang, hatinya tak akan tenteram sebab dia salah cara, salah kaedah. Okey, kemudian Pukul berapa jam? Ha. Fa'anzartukum Fa'anzartukum maka aku Anzartukum ingatkan Kamu Naran Api Talazah -tala yang Menyala-nyala Setelah Allah beritahu, aku wajib bagi hidayah kepada siapa? Orang yang meminta, orang yang berusaha, orang yang ikhlas. Mesti dapat sebab benda tu wajib bagi aku. Kemudian, kalau kamu nak dunia pun, kena cari aku. Kalau nak akhirat pun, kena cari aku. Dan asas mencari Tuhan makna cari petunjuk. Ah, ha? Dan petunjuk itu dalam Al-Quran. Tapi kalau kamu tak nak juga cari hidayah, kamu nak juga dunia, aku ingatkan kamu dengan api neraka yang menyala dan kita semua tahu api neraka Allah bukan sama dengan api kat dunia bila sebut narul lahil muqaddah api Allah yang menyala maka pasti berbeza iaitu 69 kali ganda dan bila membakar sampai hangus tak mati-mati akan ditukar kulit yang baru ah ha? akan ditukar kulit yang baru jadi aku bagi peringatan kalau kamu tak nak cari hidayah juga ha Aku ingatkan kamu kamu satu hari akan dibakar dalam api neraka yang menyala. Ah ha, di sini juga menunjukkan apa? Pengajarannya apa? Allah tak akan azab manusia melainkan setelah anzar tukum. Setelah Allah bagi peringatan. Itu keadilan Allah. Allah tak zalim. Selagi mana peringatan tak sampai, selagi mana peringatan tak sampai pada manusia dan dia tak beriman, Allah tak akan azabkannya. Maka sebab itu Allah kata fa anzartukum fi Aku telah ingatkan kamu. Bila kamu tak berima juga, kamu akan tanggung dan itu puncanya kamu, bukan daripada Allah. Kemudian Allah beritahu la yaslaha tidak akan Tidak akan masuk neraka. Siapa yang akan masuk? Naran talazah. Siapa dia? Allah beritahu supaya kita berhati-hati dan kita elakkan. Ciri-ciri orang yang akan masuk neraka, naran talaza neraka yang menyala-nyala. Siapa? Tidak akan masuknya, tidak akan terbakar di dalam neraka itu, illa kecuali Al-Ashqa, orang yang paling celaka. Syakiyun, kalau syakir yang celaka. Kalau asyikah yang paling celaka. Okey. Kita pun bertanya. Bahasa Al-Quran. Allah bagi satu perkataan. Yang menyebabkan kalau kita faham. Kita akan bertanya-tanya. Siapa pula asyikah? Tadi Allah kata. Naran Siapa akan masuk? Allah bagi tahu. Ia akan masuk. Orang yang paling celaka. Tapi tak jelas. Siapa paling celaka? Kita pun bertanya. Jadi dengan Allah bagi satu perkataan umum. Menyebabkan kita Fokus dan kita bertanya siapa paling celaka amat satu Allah bagi tahu dan kita pun faham ah ha? kalau kita terdeburlah. okey siapa yang paling celaka allazi yang kazaba telah mendustakan jadi asqa ni ada dua sifat satu kazaba mendustakan mendustakan apa Allah tak sebut Allah tak sebut tapi kita boleh faham dusta pada mak bapak dosa besar dusta pada bos kita dosa besar maka kalau dusta yang paling besar ialah dusta pada Allah dan Rasul dusta kepada Allah mana kufur kepada Allah menolak perintah Allah dan juga dusta kepada Rasulullah sehingga Nabi kata man kazaba alayya mutaammidan falyatabawa maqa'du minan nar <susukular> siapa yang mendustakan atas nama Rasul Rasul tak cakap dia kata sabda nabi hadis palsu hadis hadis maudhu maka nabi kata orang macam ni disediakan tempat khas untuknya dalam neraka apa dosanya kazzaba kemudian yang kedua watawalla watawalla dan berpaling Apa beza kazbah dengan tawalla? Apa beza? Kazbah dengan tawalla. Kazbah dusta kebenaran. Tawalla engkar perintah. Beza ialah Kazaba dia mendustakan apa? Berita-berita, cerita-cerita, janji Allah Rasul dalam Quran dan hadis. Ada hari kiamat, dia kata bohong, tak ada pun. Siapa yang tak salah akan disumbat dalam neraka, tak ada, mengaruk je. Itu dia panggil dusta. Tawala ni, bila Allah kata, Wa aqi, Aqimu dirikan salat, dia kata tak nak. Ha, dia ingkar perintah. Jadi dusta, lebih kepada berita, mendustakan berita dan tawallah lebih kepada mengingkari perintah ataupun dalam bentuk amalan. Jadi orang yang paling celaka siapa? Ini yang ada dua ni. Bila ada dua, dipanggil Al-Ashqa. Sebab tu ahli tafsir mengatakan, kalau ada kazabah saja, dia boleh jadi Ashqa. Ha? Kalau ada kazabah saja, dia masih ada peluang dia masih ada peluang untuk menjadi orang yang orang yang terbaik orang yang bertakwa tapi kalau dua-dua ada berita pun dia mendustakan perintah Allah pun dia tak taat ha ni harapannya sangat sangat gelap masa depannya gelap sebab dua sifat ni dah ada sifat al asqa orang paling celaka okey Eh uh, kita ada berapa ayat lagi? Berapa minit lagi dah? 11:31 dah. Oh dah habis lah. Okey, kita kena berhenti setakat ayat 17. Ha. 17, 18, 19, 20, 21kan. Insya-Allah kita habiskan minggu depan insyaAllah Okey ada soalan? Okey, soalan dia kenapa ada setengah orang dia mudah bagi pada orang lain. Dia lebih mudah bagi pada kawan, kepada jiran, pada sahabat. Tapi nak bagi pada keluarga dia susah. Sebenarnya uh, orang yang ada penyakit hati. Dia bagi itu tak ikhlas. Apa bukti dia tak ikhlas? Iaitu dia bagi tak ikut kehendak Allah kalau ikut kehendak Allah infak yang paling utama yang pertama pada ahli keluarga Zawil qurba pada kaum kerabat yang paling-paling utama isteri dan anak-anak jadi kalau dia betul ikhlas bagi kerana Allah dia akan ikut tertib yang Allah sebut dalam Quran siapa kepada ahli keluarga dia lepas tu barulah anak yatim orang miskin orang yang lagi lebih, lebih jauh tapi kalau dia bagi dahulu kepada sahabat handai, dia bukan bagi kerana Allah. Tak ikhlas kerana Allah. Mesti ada kepentingan. Jadi orang macam ni, sebenarnya bukan golongan yang akta. Tak. Orang macam ni masih masuk dalam golongan yang kedua, iaitu bakhil, orang yang kedekut. Kalau akta, mesti ikut turutan yang Allah sebut dalam Quran. Dah, bahkan, bahkan, uh, Nabi sebut, uh, dalam satu hadis saya lupa Bila ditanya apakah sedekah yang paling utama Sedekah yang paling utama Jawab Nabi ialah Kamu bagi makan pada anak dan isteri kamu Maknanya Yang paling after kita bersedekah ialah Pada anak dan isteri Cuma jangan boros dia Jangan lupa Kita bagi makan pada isteri Beli pakaian pada isteri Bagi makan pada anak Semua tu kita akan dapat pahala sedekah Jadi orang Bapa ataupun suami yang bagi nafkah pada anak isteri dia akan dapat dua pahala. Satu pahala melaksanakan kewajipan, yang kedua pahala sedekah. Ha? Pahala sedekah pun dia dapat. Tapi kalau dia bagi pada orang miskin, mungkin benda tu tak wajib. Dia akan dapat satu pahala je, iaitu pahala sedekah. Pahala kewajipan tak ada. Jadi saya nasihatkan kepada uh, suami-suami, bapa-bapa yang suka belanja kawan suka belanja sahabat kadang-kadang dia belanja bos lebih mewah daripada dia belanja anak isteri saya nasihatkan buatlah kerana Allah supaya kamu masuk dalam golongan pertama fa amman amma aata wattaqa wasaddaqa bil husna utamakan yang wajib apatah lagi infak kepada anak isteri hukumnya wajib adapun infak kepada sahabat mungkin hukumnya sunat mungkin wajib jadi utamakan yang wajib Ha? Jangan buat yang sunat tapi yang wajib, yang asas kamu abaikan. Allah berkata dalam Quran, Ya yuhalazina amanu ku anfusakum mu'alikum nara. Jagalah diri kamu dan diri ahli keluarga kamu lebih dahulu daripada neraka. Jangan utamakan orang lain dibanding dengan ahli keluarga sendiri. Jika kita melambatkan solat, adakah dikira ingkar perintah Allah? Aa, tak, kita masih melaksanakan perintah Allah. Tapi, sama ada solat kita diterima ataupun tak itu wallahu alam sebab antara syarat beribadat pada Allah termasuklah solat ialah mesti ada rasa cinta ha yang ikhlas dan ikut sunnah nabi itu syarat amalan diterima syarat amalan diterima dua satu ikhlas yang kedua mutabaatus sunnah ikut sunnah tapi ini syarat untuk beramal sebelum syarat amalan diterima ada lagi syarat apa dah Syarat nak beramal kepada Allah Mesti ada cinta kepada Allah Dan tanda kita cinta kepada Allah Kita solat awal waktu Bila solat lewat waktu Dah tak ada cinta dah Kita seolah Perintah Allah ni Nombor dua, nombor tiga Yang kita lebih cinta Ialah urusan kita Urusan dunia Jadi takut-takut Orang yang solat lewat ni Solatnya tak diterima ke oleh Allah Subhanahu Taala sebab solat dalam keadaan tidak ada rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kalau suami Isteri dah bercerai Siapa yang patut bayar hutang mereka Semasa mereka Apa tu Masih. Masih. Masa ha. bergerai, hutang, Tak, hutang tu Siapa yang berhutang Kalau isteri yang berhutang lah yang kena bayar Isteri yang kena selesaikan Kalau suami yang berhutang Suami yang kena tapi kalau hutang tu bersama, dua-dua kena bayar. Hutang yang bersama dan faedah pun bersama, maka dua-dua pun kena sama-sama selesaikan walaupun mereka telah bercerai. Ikut perjanjianlah. Ha? Berapa banyak harta yang boleh disimpan sebagai bekalan dunia. Ha. Ada seorang sahabat bila dia sakit di Madinah dan dia rasa macam dia nak mati Maka Rasulullah pergi ziarah dia Dia sakit di Mekah Sahabat ni tinggal di Madinah Tapi dia pergi Mekah Saya lupa buat haji ataupun umrah Bila Nabi tahu Nabi ziarah Kemudian sahabat ni berkata Ya Rasulullah boleh tak aku bagi semua hartaku Sebab aku rasa macam dia nak mati Dan Nabi kata tak boleh Sahabat ni kata boleh tak aku bagi 2 per 3 hartaku Nabi kata tak boleh boleh tak aku bagi separuh? Nabi kata tak boleh. Boleh tak aku sedekah satu per tiga? Nabi kata boleh. Tapi satu per tiga pun banyak. Maksudnya apa? Ha, dalam situasi ha, lelaki ni sahabat ni ada anak seorang perempuan. Jadi sebab itu Nabi kata tak boleh bagi semua. Sebab anak kamu masih masih ada dan masih memerlukan uh, duit untuk meneruskan kehidupannya. Jadi dalam konteks kalau kita dah sakit, nazat nak mati, anak masih kecil, tak boleh bagi semua, separuh pun tak boleh, dua per tiga pun tak boleh. Kalau kita nak sedekah, hanya satu per tiga. Mana simpan, berapa banyak? Dua per tiga. Tapi dalam konteks keadaan, kita harta banyak, sakit pun tak, anak pun dah besar, dan anak tak bergantung lagi pada kita, maka terserah kepada kemampuan dan setakat mana tawakal kita kepada Allah. Ulama mengatakan macam Abu Bakar dia bagi semua. Tak salah. Dia bagi semua maknanya tak ada simpanan lah. Tak salah. Sebab apa? Dalam konteks itu mungkin anak-anaknya dah besar. Dan anaknya pun tak bergantung pada dia. Dan dia cukup yakin pada Allah. Apa yang dia bagi itu rezeki dia Allah telah tetapkan. Apatah lagi ada satu hadis. Seseorang itu tidak akan mati sehingga rezekinya habis. Maknanya kalau selagi dia hidup rezeki dia mesti ada. Walaupun dia sedekah semua. Jadi nak simpan banyak mana, nak sedekah banyak mana, defend kepada keadaan kita. Umar bagi separuh, Abu Bakar bagi semua, sahabat tadi dia bagi satu pertiga. Ha? Wallahu alam. Bagaimana nak dapat minta hidayah untuk saudara kita yang salat, yang tidak, tidak salat? sebenarnya hidayah ni orang tu sendiri kena mencari. Sebab tu Allah sebut dalam Quran innallah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah nasib seseorang sehingga orang tu sendiri mengubah nasibnya. Kita apa patut kita buat? Ha, kita bantu dia untuk dia mengubah dirinya. Kita tak boleh bagi hidayah. Apa cara yang kita boleh bantu? Hidayah dengan ilmu kita dah sebut tadi. Nak hidayat kena cari dalam Al-Quran. Ha, pandulah dia, bantulah dia, doronglah dia untuk pergi kelas agama. Apa-apa saja yang boleh menyedarkannya untuk dia belajar agama, untuk dia dapat ilmu, supaya dengan ilmu tu dia akan dapat hidayat. Bantulah dia. Mungkin dia nak pergi belajar, tak ada duit. Bagi duit. Ha? Mungkin dia ada masalah dalam kehidupan, dalam rumah tangga. Menyebabkan dia tak boleh nak belajar. Selesaikan masalah dia. Tolong bayar hutang dia kalau kita berkemampuan. Kalau dia tak tahu tak ada kenderaan nak pergi kelas ah ha, bawalah dia bawalah dia bantu dia pergi kelas kalau kita boleh sendiri bagi ilmu pada dia bagilah ilmu hidayah bukan dengan duit tapi dengan ilmu cuma duit itu boleh membantu dia wallahu alam yang terakhir kita boleh berdoa padanya tapi yang paling asas dia mesti dapat ilmu dan dia sendiri nak berubah takde baca al-Quran patut mula daripada awal umur ya betul kanak-kanak dan remaja bagaimana nak mulakan ini ibu-ibu ini peranan ibu bapa lah ibu bapa boleh yang dah tadabur ibu bapa yang dah masuk kelas tadabur buatlah satu ayat setiap hari ataupun kalau tak mampu setiap satu minggu setiap satu minggu ambil dua ayat yang kita tadabur kumpul ahli keluarga tadaburkan ayat tu ha? tak kira umur anak kita besar ke kecil ke sebenarnya ayat ni Allah sebut walaqad yassarna al-qur'ana lizikri fahal mim muntakir. Allah dah janji sesungguhnya kami telah permudahkan al-Quran lizikri untuk difahami, untuk diambil pengajaran, untuk diamalkan. Allah dah janji dipermudahkan. Budak pun boleh, orang tua pun boleh. Dia sebenarnya bergantung pada apa? Bergantung pada kita. Setakat mana kita nak, setakat mana kita ikhlas, setakat mana kesungguhan kita. Dan Uh, daripada pengalaman saya ramai pelajar-pelajar yang ikut kelas saya secara offline ataupun secara online ataupun ikut rakaman YouTube mereka boleh bentuk anaknya yang kecil bukan setakat hafal Al-Quran tapi anaknya yang kecil boleh tadabbur Al-Quran bila dia hafal kemudian dia hurai ayat yang dia baca boleh je ha, sebenarnya bergantung pada usaha kita balik pada ayat kita belajar tadi Allah akan permudahkan semua urusan Bermula daripada apa? Kita ni suka memberi Suka bagi duit, suka bantu orang Suka bagi ilmu Suka senyum pada orang, suka selesai masalah orang Kita bertakwa Maka akhirnya Allah permudahkan urusan kita Termasuklah Nak didiak anak kita supaya terdebur Dan faham Al-Quran Wallahu'alam ha, Sekiranya seorang itu mempunyai dua sifat adakah dia disifat sebagai syirik macam mana dua sifat tu dia suka memberi tapi dalam masa yang sama kedekut tak ada dia salah satu je kalau dia suka memberi tapi dia juga kedekut sebenarnya dia kedekutlah tu bila dia memberi tak ikhlas sebab tulah orang munafik orang munafik memberi tak beri tapi dia memberi dalam keadaan tak ikhlas dia tak suka Allah sebut dalam Quran Bila mereka menginfak Karihun Mereka benci Mereka tak suka Mana memberi mereka tu sebenar Bukan kerana Allah Jadi orang yang macam ni Memberi tapi kedekut Sebenar dia masuk dalam kategori kedekut Bila dah memberi Kalau betul-betul kerana Allah Hilang semua sifat kedekut tu Wallahualam Bagaimana pula sedekah isteri kepada suami? Ya boleh. Kalau suaminya gajinya kurang, pendapatan dia kurang, isteri pula pendapatan lebih banyak pada suami, dia nak sedekah pada suami, dia akan dapat pahala satu pahala sedekah, yang kedua pahala bagi orang yang kepada orang yang paling dekat dengannya. Yang ketiga pahala menggembirakan suami. Ah ha, suami gembira bila kita bantu dia. Ah ha, kadang-kadang kita bantu orang tapi tak bantu suami, suami sakit hati. Jadi tak salah ah. Ha? dan akan dapat pahala sedekah insya-Allah. Mana ni? Infak utamakan yang wajib tapi jangan sampai berlebihan. Bagaimana pula solat lewat sebab nak ajak anak solat bersama? Tak. Kita nak ajar, kita nak buat yang terbaik iaitu solat awal waktu. Maka kita pun kena didik anak kita supaya buat yang terbaik iaitu Ajar dia didik dia solat awal waktu. Rancang betul-betul masa sebelum masuk waktu bagi mereka siap awal-awal. Jangan ikut kehendak dia sampai kita yang sepatut solat awal pun jadi lewat sebab apa ikut kehendak anak. Jadi atur betul-betul, didik betul-betul, bagi faham betul-betul apa kepentingan solat awal waktu supaya akhirnya kita berjaya mendidik anak bukan setakat solat tapi mendidik dia supaya utamakan solat di awal waktu. Dan saya saya ingatkan sekali lagi, uh, bila Allah suruh kita perintah anak-anak kita salat, Allah juga perintah supaya sabar. Ramai yang suruh anak salat tapi tak sabar. Makna dia sendiri, mak bapak tu pun tak ikut perintah Allah. Allah perintah dua. Satu suruh anak salat. Yang kedua, selepas suruh anak salat, terus Allah kata, wastabir. Jadi perintah kedua Allah kepada mak bapak, lepas suruh anak salat, ialah perintah supaya sabar. Jadi proses nak didik anak supaya solat, apatah lagi solat awal waktu, solat berjemaah, satu proses yang sangat sukar yang memerlukan kesabaran yang tinggi dan luar biasa. Mohon tips untuk dapat hidayah dan rahmat Allah dengan mudah. Tadabbur Al-Quran. Berapa ramai yang tadabbur Al-Quran dapat hidayah berubah kehidupannya, berubah keluarganya, berubah gaya hidupnya, berubah pakaiannya hanya kerana dapat hidayah daripada Al-Quran. Tidak ada tips yang kedua, yang ketiga. Ha? Tadabulah Al-Quran. Kalau betul kamu nak hidayah, hidayah ada dalam Al-Quran. Zalikil kitab, la raibafi hudan linnas. Tapi akhirnya, yang betul-betul dapat hidayah daripada Al-Quran siapa? Bukan semua manusia, tapi hudan lil muttaqin. Ha? Hudan, zalikil kitab, la raibafi hudan lil muttaqin. Akhirnya, yang betul-betul dapat faedah hidayah daripada Al-Quran, orang yang betul-betul ikhlas, yang betul-betul bertakwa kepada Allah. Jika keluarga kita ada yang miskin tapi bersifat boros dan angkuh bila dibantu. Adakah kita dikira kedekut? Tak. Bila ada keluarga kita miskin tapi bila kita bantu dia boros, kita pun kurangkan bantuan. Itu bukan orang yang kedekut. Tak, itu orang yang cerdik. Sebab apa? Sebab kalau dia bagi menyebabkan orang tu buat salah menyebabkan orang tu buat dosa iaitu dosa boros. Jadi sebab itulah orang macam ni dia bukan perlukan duit banyak tapi dia perlukan ilmu, dia perlukan panduan. Jadi kurangkan duit bantuan duit tapi lebihkan bantuan ilmu supaya dengan ilmu mereka berubah sikap boros tu. Apakah hukumnya menantu yang tidak merahmati ibu kepada tak tak hormat mak metua lah ni, ibu kepada suami, dan suaminya hanya bersabar dan tidak membela ibunya. Huh? Oh, mana suami bila mak dia, bila mak mak dia tidak dihormati oleh istrinya? Kemudian suami pula diam. Ini menunjukkan suami yang dayus. Dan Nabi bagi amaran, la yadkhulu al jannah ad Tidak akan masuk syurga orang yang dayus. Siapa dayus? Orang yang bila isteri buat maksiat ataupun anak buat maksiat dia tak tegur. Bila isteri dia tak hormat mak dia, itu satu dosa. Dan kalau dia orang beriman, orang bertakwa, dia kena tegur. Dengan cara berhikmah, dan penuh kasih sayang. Kalau dia biarkan mak dia tak dihormati oleh isterinya sebab nak mengelakkan pergaduhan, tak betul. Macam mana kamu nak elakkan pergaduhan tapi dalam masa yang sama kamu biarkan isteri kamu me, apa ni tidak hormat pada mak kamu dan mak kamu pun mungkin sakit hati pada kamu sebab kamu tidak mem mempertahankannya. Wallahu alam. Bagaimana nak jelaskan kepada Gul Oh, golongan yang macam tak percaya gambaran surga yang ada dalam Al-Quran adakah mereka dikira memperolokkan ayat Allah dia prosesnya yang Nabi sebut kepada para sahabat bila Nabi hantar mereka untuk berdakwah asas supaya orang percaya pada janji Allah di akhirat ialah asas untuk orang percaya pada janji Allah janji-janji surga ialah mesti percaya pada Allah ha, mesti percaya dulu pada Allah kalau tak percaya pada Allah, cerita yang Allah sebut dalam syurga dia tak akan percayalah. Sebab tu Allah pesan pada Muaz bin Jabal yang dihantar untuk berdakwah di Yaman, pertama perkenalkan Tuhan pada mereka. Bagi mereka kenal siapa Allah. Melalui apa dah? Tengok ciptaan langit yang besar yang hebat ni, takkan dia terjadi dengan sendiri? Hujan yang turun, tempat ni lebat, tempat ni tak ada pun tumbuh-tumbuhan yang turun, bermacam-macam warna, bermacam-macam buah, bermacam-macam rasa. Ha, walaupun daripada air yang sama, tanah yang sama, tapi bila keluar berbagai. Siapa yang buat ni? Semua Allah. Ha, bagi mereka kena Allah. Bila mereka kena Allah, mereka yakin pada Allah. Janji Allah pasal syurga ke, nikmat dalam syurga, dia akan percaya. Tapi selagi dia tak yakin pada Allah yang hebat ni, ha, cerita syurga apa semua, dia tak akan percaya. Jadi ikut tertib, ha, perkenankan Tuhan. Dengan cara melihat ciptaannya Yang kedua dengan cara mentadabbur Al-Quran insya Allah, Bila dia kena Allah, dia percaya pada Allah Janji Allah tu tak ada masalah uh, Macam mana kalau kita tertinggal Waktu misalnya solat waktu zuhur Jadi yang patut kita lakukan Apa ni? Tertinggal, tertinggal. tertinggal. zuhur apa yang patut buat? Ah. Solat je lah kalau kita tertinggal, tertinggal, maksudnya terlupa lah. Nabi kata, bila seseorang kamu terlupa untuk solat. Ataupun tertidur. Tertidur subuh sampai bangun pukul 8. Maka Nabi bagi keadaan. فَلْيُصَلِّيْهَا إِذَا إِسْتَيْقَظَى Kalau tertidur, bila bangun je daripada tidur, hendaklah dia solat. Katalah dia uh, Terlepas salat subuh, sebab tidur. Bangun-bangun pukul 8, Nabi kata ambil wuduk salat. Itu cara dia. Ataupun kamu terlupa, maka Nabi kata, فَلْيُصَلِّيهَا إِذَا زَكَرَهَا Hendaklah dia salat terus, sebaik saja dia ingat. Kalau dia terlupa salat zuhur sampai pukul 5, sampai masuk asar maka dia ambil wuduk salat zuhur, kemudian baru dia salat asar. Jadi terlupa, tak ada masalah. Ha? Allah angkat. Allah tidak catat sebagai dosa kalau kita terlupa ataupun kalau kita uh, gila ke ataupun kita pensan ke ataupun kita dipaksa. Itu tak ada dosa. Yang berdosa ialah bila sengaja melewatkan salat sampai habis waktu. Uh, Dah kan? Hayat mana yang boleh terdebur tentang wajib tutup aurat. Okey, wajib tutup aurat ni uh, surah An-Nur ada dalam surah An-Nur uh, surah Al-Ahzab ada surah Al-Ahzab ayat 59 surah Al-Ahzab ayat 59 berkenaan dengan wajib tutup aurat Kemudian surah An-Nur, saya tak ingat ayat berapa. Ada satu lagi dalam surah An-Nur. Okey. Oh? Okay. Lain-lain. Bagaimana duit rumah sewa yang difaraikan? Oh, itu. Pasal fara'i ni. Uh, saya kurang arif. Boleh rujuk kepada pakar bahagian fara'id. Ataupun boleh rujuk kepada... Jabatan Agama. Okey cukup ah. Kita tutup dengan membaca tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik. kelas kita akan datang ialah pada hari Rabu. Pada hari Rabu pukul 10.30 insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.